Ustaz. Soalan dia berbunyi, hari itu saya bawa kereta melalui highway LPT. Saya tembus laju sebab tak ada orang masa tu. Meter kereta saya 180 km/jam. Tiba-tiba ustaz potong saya berdesuk macam pelesik. Bawah sekali tak? Oh, jadi soalan dia, berapa meter kereta ustaz? Bawah sekali ni. Hari tu, sekali lagi saya ulang. Hari tu saya bawa kereta saya melalui highway LPT. Saya tembus laju sebab tak ada orang masa tu. Meter kereta saya 180 km/jam. Tiba-tiba ustaz potong berdesuk macam pelesik. Jadi soalan dia, berapa meter kereta ustaz masa potong kereta saya tu? Ni nak mapuh aku ni. Ada juga soalan gini. Aduh dah. Nak jawab ke mana? Dia lari 180, kita potong lagi. Berapa meter ustaz? Meter saya se je. Se tu. Cuma dah kalau tak ada orang, jadi orang khabar duk kena sama sama ekor. Nak? Ha, kakak sapa surat, kakak sapa surat. Jadi orang kata ustaz gini, deng lapu tinggi lari lebih pada 180. Duk kena sama. Jadi dah 300 duk pergi dia. Baik kita wis sejik. Nak? Ha, kita pun tak ada orang. Nak? Buka lapu 203, 204. Maknanya. Ha, kalau tak ada orang. Ha, kalau ada orang baru 400. Ha. Saya pun dia ingat dia laju dah sebaru. Jadi tak ada orang tak boleh. Neh. Tak ada orang saya sekala. Ha. Sebab kalau satu hak kita kena surat. 141. Baru ni kena 81 km/jam. Kerana di situ 70. Ada gambar muka kita. Ada gambar muka pula ni. Oh. Ha, dia tengok dari jauh. Kata, buat ni aku yang jadi dah handsome gini. Situ 70 lagi 8 kata, lalang 200 tak kena. Jadi 200, 204 tak kena. Hmm. Tapi jangan kebor kerja-kerja. Kalau dia ada mari pun buat senyap dah lah. Yalah. Oh, kena laju lah maknanya dia, Zak. Sekejap je. Oh, yalah. Sekejap je. Daripada KL Terengganu je. Oh. LPT, LPT. LPT. LPT, ya. Yeah. Ada juga soalan itu. Ada soalan itu, oh, pelik, Zak. Yeah. Hmm. Tapi Subaru kita slow je. No, kerajuannya biasa je. Hmm. Nak soalan seterusnya, Zak? Boleh, boleh. Okey, bismillahirrahmanirrahim.